Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam bahagia. Bertemu kembali dalam segmen Buar Bicara Mandalika TV Muzium Negeri Terengganu, Kearifan Silan Aspirasi Masa Depan. Bersama-sama saya pada pagi ini adalah yang berbahagia Tuan Haji Cik Muhammad Azmi Bengah, Pengarah Muzium Negeri Terengganu. Selamat datang Tuan Haji ke Mandalika TV. Terima kasih. Yang berbahagia Tuan Haji Cik Muhammad Azmi Bengah akan membicarakan tajuk Bidung Pulau Warisan Terengganu. Sudah tentulah kita sudah sedia maklum bahawa Kerajaan Negeri Terengganu telah memberi tanggungjawab dalam memelihara, menjaga tapak sejarah di Pulau Bidung kepada Muzium Negeri Terengganu. Tepatlah bersama kita pada pagi ini yang berbahagia Pengarah Muzium Negeri dalam membicarakan tajuk tersebut. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan yang bahagia untuk membicarakan tajuk tersebut. Silakan Tuan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Pertamanya saya ucapkan kepada pihak Mandalika TV Muzium yang sudi memberi ruang pada saya kali ini untuk membicarakan tentang Pulau Bidung. Sebenarnya yang kita ketahui, Pulau Bidung merupakan pulau kemanusiaan atau pulau warisan yang cukup terkenal, adalah satu-satunya pulau yang tercatat dalam peta dunia. Jadi pada kali ini saya akan membicarakan Pulau Bidung dari segi kaitannya dengan orang Vietnam, itu orang hanyut Vietnam. Itu saya akan membicarakan dari segi Bidung semasa, sebelum, semasa dan selepas kedatangan orang hanyut Vietnam. Pulau Bidung sebenarnya yang kita ketahui memanglah sebuah pulau yang tidak ada penghuni. Sebelum orang hanyut Vietnam datang ditempatkan di Pulau Bidung, Pulau Bidung merupakan sebuah pulau yang sunyi, yang hanya disinggah ataupun yang mana para nelayan singgah untuk mendapatkan bekalan air dan juga bekalan daripada rotan, daripada daun kelapa, apa semua tu disinggah di Pulau Bidung mendapatkan bekalan dan juga untuk berlindung daripada tiupan monsun. Pulau ini tidak pernah ada penghuni, walaupun ada cerita mengatakan bahawa pada peringkat awalnya dulu pulau ini pernah didiami oleh sepasang suami isteri. Kemudian apabila isterinya meninggal, si suami pindah ke tanah besar, iaitu di Merang. Dan selepas itu tidak ada catatan mengatakan bahawa pulau ini didiami oleh orang lain, ada penghuni. Dan pada masa yang sama, Pulau Bidung secara keseluruhannya adalah tanah milikan kerajaan. Tidak ada catatan ataupun rekod mengatakan bahawa yang tercatat mengatakan Pulau Bidung, ada tanah di Pulau Bidung bukan tanah milikan. Semua itu merupakan tanah milik kerajaan. Jadi Pulau Bidung yang sunyi walaupun sepi, kemudian pulau ini memang cantik dengan keluasannya 236 hektar. 236 hektar dan jaraknya daripada Merang paling dekat itu 8 nautika batu, dan kemudian daripada Kuala Terengganu 13 nautika, 17 nautika. Jadi adalah lebih memudahkan jika kita nak ke Pulau Bidung tu melalui daripada bekalan daripada Merang. Itu masa kalau dengan bot tu lebih kurang lebih kurang setengah jam saja. Antara lain Pulau Bidung juga yang pulau-pulau yang ada berdekatan dengan Pulau Bidung ialah Pulau Gelup, Pulau Karah dan juga Pulau Yu. Jarak Pulau Bidung dengan Pulau Peranginan itu Pulau Redang lebih kurang dalam setengah jam juga. Jadi Pulau Bidung yang tenang dengan air yang jernih, karangnya yang subur, berkilau, mula berkocak ataupun airnya mula berkocak pada tahun 1978. Yang mana pulau ini yang bebas untuk disinggahi oleh para nelayan mulalah menjadi pulau larangan. Berlakunya pulau larangan ini kerana Bidung diisytiharkan sebagai pulau larangan pada Ogos 1978, yang mana Bidung diisytiharkan sebagai penempatan bagi orang hanyut Vietnam di bawah PU-A227 yang diisytiharkan bahawa Bidung merupakan pulau larangan dan orang ramai tidak boleh lagi mendekati Pulau Bidung dari jarak 200 ela daripada perairannya. Timurnya kedatangan orang hanyut Vietnam di Pulau Bidung ini ia berkisar dengan sejarah. Saya akan ceritakan dari segi rentetan sejarah ataupun peristiwa yang menyebabkan kedatangan orang hanyut Vietnam ni ke Terengganu. Pada 1975, April 1975, Kerajaan Demokratik Vietnam Selatan dengan sokongan Amerika telah jatuh
ataupun telah kalah kepada kerajaan komunis Vietnam Utara yang disokong oleh Rusia. Kejatuhan ini menyebabkan penduduk-penduduk di Vietnam Selatan mula lari, berpindah keluar daripada pada Vietnam dan berlayarlah dalam perairan antarabangsa dan terutamanya yang datangnya tempat tumpuannya iaitu di Malaysia, Thailand dan juga termasuk juga Singapura dan juga di Hong Kong. Terjadinya perkara ini iaitu pada 1975 apabila kerajaan Vietnam Selatan jatuh ni, kita dikejutkan iaitu pada kita dikejutkan iaitu dengan pendaratan pertama di Pulau Perhentian iaitu pada Mei 1975. Pada Mei 1975, satu pendaratan penibut yang pertama iaitu pendaratan bot daripada orang hanyut Vietnam ni mendarat di Pulau Perhentian. Bot yang kita tengok itu sebenarnya pada dasarnya boleh kalau kata dari segi kebiasaannya, bot tu boleh memuatkan sekitar lebih kurang dalam 60 hingga 70 orang. Tetapi kerana terdesaknya pada masa kita pun agak terkejut dengan bot yang boleh muat sekitar tidak lebih dari 70 orang. Rupanya dia muat dihuni oleh ratusan orang dalamnya. Boleh memuatkan ratusan orang hanyut Vietnam. Mereka bersesak dalam bot itu. Dan pendaratan pertama berlaku pada Mei 1975 di Pulau Perhentian. Keadaan ini mengejutkan kita kerana belum pernah kita terima kedatangan orang hanyut Vietnam, kedatangan orang Vietnam ni secara kata orang secara ilegal atau secara haram. Pada awalnya pendatang haram Vietnam ni yang mendarat di Pulau Perhentian ni kita dapat layanan istimewa jugalah daripada itu diuruskan oleh pasukan rela, diuruskan oleh orang kampung dan juga polis dan juga bulan sabit pada masa itu. Belum lagi melibatkan tentera. Keadaan ini sebenarnya walaupun kita terkejut, kita jangkakan akan berhenti setakat itu saja, tapi rupanya meleset jangkaan kita tu. Selepas pendaratan pertama kita menerima pendaratan bertali arus, bukan sahaja di Pulau Perhentian tapi juga di Marang, di Kelulut, di Kemaman, di Cenering dan juga di tempat-tempat lain di Berserah, di Kuantan. Pendaratan bertali arus ini menyebabkan kerajaan kerajaan negeri, malah kerajaan Malaysia merasakan bahawa berlaku satu kebanjiran orang hanyut Vietnam di Malaysia ketika itu yang tak dapat kita sekat lagi. Yang mana kedatangan kita panggil pada masa ini itu pendatang haram Vietnam. Dan ekoran pada itulah menyebabkan kerajaan Malaysia pada masa itu menggerakkan anggota-anggota keselamatan kita terdiri pada rela, polis dan tentera untuk mengambil alih dari segi kawalannya. Dan pada masa itu juga penempatan orang-orang hanyut Vietnam ni kita tempatkan di Keluluk pada masa itu. Ditempat di Keluluk itu daerah Marang. Di satu tempat khas di situ sebagai kamp untuk pelarian Vietnam ini. Jadi dalam kita menguruskan kita sebenarnya belum ada pengalaman pada itu untuk menguruskan kedatangan orang hanyut Vietnam ataupun dipanggil pada peringkat awalnya dipanggil sebagai pendatang haram Vietnam. Vietnamese illegal immigrant pada masa itu. Cuma kita tukar kepada orang hanyut Vietnam ni selepas 1978. Pada 1975 tu masih lagi kita panggil dia sebagai pendatang haram Vietnam ataupun Vietnamese illegal immigrant. Kemudian dengan keadaan yang begini menyebabkan tali arus ini menyebabkan kerajaan pada masa itu belum bersedia. Bila belum bersedia, kita masih lagi terkapai-kapai apakah tindakan yang perlu kita buat. Dan jangkaan kita dengan jumlah yang datang ni, kita ingatkan bahawa pada satu tahap tidak akan berhenti. Rupanya tidak. Masih bertali arus dan tambah-tambah lagi pada penghujung 1975 seramai 1,400 orang. 1,400 orang pendatang haram Vietnam sudah ada di Terengganu pada masa itu. Keadaan ini menyebabkan kita pada masa itu dengan bekalan-bekalan yang ada kita mampu lagi untuk menampung jumlah sebesar itu. Walau bagaimanapun
kita lagi dikejutkan lagi. Dalam keadaan kita masih lagi terkapar-kapar, kita dikejutkan lagi pada 9 November 78. Seramai 2,400 orang mendarat di Pelabuhan Kelang. Seramai 2,400 orang mendarat di Pelabuhan Kelang. Keadaan ini menyebabkan sekali lagi kerajaan Malaysia terkejut masa itu, dan mulalah adalah anggapan-anggapan ataupun teori-teori. Mula kerajaan Malaysia pun mula berfikir, andailah kata, sebab masa itu penduduk Vietnam Selatan ni seramai 60 juta orang yang kalah kepada Vietnam Utara. Penduduk Vietnam Selatan ni seramai 60 juta orang. Andai kata 60 juta orang tu semua datang pindah ke Malaysia, sedangkan rakyat Malaysia masa itu tak sampai 30 juta. Ini yang menyebabkan kebimbangan kerajaan ni, lalu ditubuhkan, dia panggil pasukan petugas khas persekutuan. Juga dipanggil yang juga dikenali sebagai pasukan petugas ke-7. Petugas ke-7 ni VII. Sebenarnya VII itu adalah bukan saja nombor 7, tapi merupakan Vietnamese Illegal Immigrants. Jadi kita panggil ringkas pasukan petugas ke-7 yang terdiri daripada askar, daripada polis, rela, dan juga badan-badan uniform yang lain. Jadi merupakan satu petugas khas yang mana bertanggungjawab terus kepada Menteri Dalam Negeri masa itu. Kurang daripada itu, dengan kedatangan yang terlalu ramai ini, kerajaan Malaysia mula berbincang mencari satu penempatan khas bagi menempatkan mereka supaya senang nak salur bantuan, senang nak kawal, senang nak urus, senang nak tadbir kumpulan-kumpulan ni. Lalu diputuskan dan dipersetujui Pulau Bidong dijadikan sebagai pusat penempatan khas bagi pendatang haram Vietnam ni, iaitu disiarkan Pulau Bidong pada 1 Ogos 1978 sebagai pusat penempatan bagi pendatang haram Vietnam. Dan hasil daripada pembincangan dengan UNESCO, UNHCR yang berkaitan dengan pelarian ni, mereka dah tukar istilah daripada pendatang haram Vietnam kepada orang hanyut Vietnam ataupun boat people. Jadi dalam bahasa lebih lembut sikit lagi, kita panggil boat people ataupun orang hanyut Vietnam, dan tidak lagi dikenali sebagai Vietnamese Illegal Immigrants pada masa itu. Ditukar nama baru. Ini kalau kita tengok dalam sejarah dunia pun, inilah satu-satunya pelarian. Kalau kita ada pelarian Iraq, pelarian Syria, pelarian mana-mana, kita panggil pelarian. Tapi inilah satu-satunya yang berlaku di atas muka bumi kita ni, yang mana pelarian tidak dipanggil pelarian, tapi dipanggil sebagai boat people ataupun dipanggil sebagai orang hanyut Vietnam. Inilah specialnya orang Vietnam ni, yang mana apabila kerajaan Vietnam Selatan, kerajaan demokratik Vietnam Selatan sokongan Amerika ni dia kalah, jadi Amerika masih lagi melindungi mereka dengan istilah nama pun ditukar kepada orang hanyut Vietnam. Bidong disiar di bawah PU bracket A227 sebagai pulau kemanusiaan atau sebagai penempatan khas bagi orang hanyut Vietnam. Dengan pada masa itu kita sehingga penghujung 1978 seramai 60,248 orang menghuni di Pulau Bidong dengan keluasan 236 hektar dengan kawasan tanah pamah hanya lebih kurang dalam 10 hektar. Kita boleh menempatkan 60,248 orang di Pulau Bidong pada masa itu. Jadi peringkat awal orang hanyut Vietnam ni yang datang ke Pulau Bidong ni, mereka senang untuk mendapat tempat di negara-negara dunia ketiga, itu seperti Amerika, Kanada, Australia, ada setengah ke Belanda, ada setengah ke Perancis. Tapi yang paling ramainya Amerika, Australia dan Kanada. Itu yang paling ramai. Peringkat awal memang mudah. Dia orang duduk di Pulau Bidong sekitar 3-4 bulan, lalu mereka mendapat tempat di negara dunia ketiga. Keadaan ini sebenarnya tidak begitu lama berlaku. Kerana apabila pada penghujung 78 tu kita mampu memindahkan 20,200 orang ke negara dunia ketiga. Tetapi masih lagi masa itu berbaki lebih kurang 50,000 orang lagi masih berbaki di Pulau Bidong. Kerana kedatangan bertali arus, jadi rekod yang kita ada tu keluar aja ada ganti, keluar aja ada ganti. Memang berterusan begitu. Kita pindah 20,200 orang, masih ada baki seramai 50,000 orang lagi di Pulau Bidong pada masa itu.
Mudahnya masa tu dia orang ni ada yang sebulan, ada yang 2 minggu, ada yang paling lama masa 3 bulan. Mudah dapat di universiti. Sebab apa? Kalangan mereka merupakan kalangan profesional. Mereka daripada kalangan doktor, ada kalangan peguam, daripada arkitek, semuanya yang petah berbahasa Inggeris. Kita mula menghadapi pada penghujung selepas 78 ni, 79 ke depan, kita mula menghadapi sikit masalah, mana kumpulan-kumpulan yang datang lepas pada itu, mereka bukan lagi terdiri daripada kalangan profesional. Mereka terdiri daripada kalangan-kalangan yang tak boleh berbahasa Inggeris, tidak ada kemahiran, langsung tidak ada kemahiran. Yang ini menyebabkan mereka ketuang stranded ataupun mereka duduk lama di Pulau Bidung. Yang sampai 2-3 tahun, 4 tahun pun ada. Jadi kurang pada itulah yang tadi kita Kerajaan Malaysia telah menubuhkan pasukan petugas ke-7 tadi, antara lain ialah untuk kawal, untuk takbir dan juga untuk urus pemindahan orang-orang hanyut Vietnam ni daripada Pulau Bidung ke negara dunia ketiga. Jadi dalam pada itu pasukan petugas tujuan Kerajaan Malaysia juga mengadakan satu dipanggil diplomasi atau hubungan yang cukup akrab pada situ dengan Amerika, dengan Kanada, dengan dengan Perancis, dengan Australia. Jadi bila ada hubungan yang rapat, kita pun Kerajaan Malaysia juga mendapat kemudahan dari segi bantuan. Mereka salurkan bantuan. Orang hanyut Vietnam ni, kalau kita kira, walaupun dia orang ni satu kelompok pelarian, tetapi dari segi bantuan yang orang terima cukup mewah. Mereka macam anak emas kepada Amerika pada masa itu, di mana di Pulau Bidung dan juga dengan ACR mudah membagi bantuan kepada mereka. Dan kerajaan Amerika pada masa itu juga menggalakkan kerajaan Malaysia, memberi semangat kepada kerajaan Malaysia, dan mereka ibu jari kepada kerajaan Malaysia kerana membantu orang hanyut Vietnam ni. Iaitu orang hanyut Vietnam ni adalah angkara Amerika lah, tapi mereka puji Malaysia kerana bantu orang hanyut Vietnam dari segi kemanusiaannya. Okey. Padahal semasa di Pulau Bidung, bila kita dah menghadapi masalah nak pindahkan orang ni ke negara dunia ketiga kerana tidak ada kemahiran, tapi pada masa sama hubungan rapat kita dengan Amerika, dengan Australia, dengan Perancis, dengan Kanada menyebabkan mereka ni membantu kita dengan menyediakan kemudahan-kemudahan di Pulau Bidung. Antara lain, mereka membinakan sekolah-sekolah yang pusat-pusat bahasa untuk bantu orang Vietnam ni supaya mereka ada kemahiran, supaya senang untuk dapat ke tempat ke negara dunia ketiga. Kemudian mereka juga membina pusat vocational, ajar cara nak beki kereta macam mana. Kemudian mereka juga ada ajar cara ada pusat salon kecantikan pun ada. Macam-macam ada di sana. Dan ada juga ada benda library kat sana, perpustakaan, semuanya untuk mendidik masyarakat. Hospital pun ada masa tu. Jadi saya pun nak tengah sikit apa yang ada pada masa tu dengan kelompok kumpulan orang Vietnam ni ada di Pulau Bidung, apa kemudahan-kemudahan yang ada. Daripada pulau yang sepi, tidak ada apa-apa kemudahan, apabila adanya orang hanyut Vietnam, macam-macam ada di Pulau Bidung. Pasar dia tip-top, memang hebat dengan hasil-hasil jualan buah-buah dia pun semua cukup lengkap. Kemudian kita ada pusat ibadat dia pun ada. Ada untuk orang Kristian, ada untuk orang Buddha pun ada. Kemudian kita ada hospital, boleh ada untuk bedah pun semua lengkap di sana. Kemudian kita ada kedai kopi, ada salon kecantikan pun ada, pusat kemahiran, pusat vocational, semua ada. Semua pendek kata, apa yang ada kat bandar kita ni semua ada di Pulau Bidung pada masa itu. Kemudian pada masa sama Pulau Bidung ni terus digondol. Itu maksudnya orang Vietnam ni, dia orang ni rajin-rajin juga. Mana tanah yang mana ada pokok habis dia tebang, dia tanam dengan pokok-pokok, dia tanam dengan sayur-sayuran, macam-macam lah dia orang tanam kat situ. Kemudian hasil sebenarnya kita pun tak keadaan ni berlanjutan. Bila berlanjutan ni lepas 78 dia orang duduk kat situ sehinggalah 1990-an masih lagi ramai di atas Pulau Bidung tu. Jadi tidak ada jalan penyelesaian. Menyebabkan pada tahun 1989 itu dalam satu persidangan di Geneva telah disarankan, itu Kerajaan Malaysia menyarankan satu dan dapat persetujuan untuk menubuhkan satu dipanggil pelan tindakan menyeluruh. Dia panggil pelan tindakan menyeluruh. Untuk antara lain ni
Pelan antara lain pelan tindakan dulu ialah kita akan ambilkan tindakan, iaitu proses penapisan status. Proses penapisan status, kerana pada masa yang sama, masa itu kita dah ada bila ada ura-ura mengatakan bahawa tidak semua orang pelarian Vietnam ataupun orang hanyut Vietnam yang ada atas Pulau Bidong itu merupakan pelarian politik. Ada juga pelarian ekonomi yang mana keluar pada Vietnam nak cari peluang pekerjaan, nak cari ekonomi lebih baik lah. Hasil siasatan yang dibuat itu memang betul ada pelarian ekonomi. Bila adanya kita rancang untuk yang disetujui itu, pelan tindakan menyeluruh ni akan ada penapisan status. Pada kita buat ni pada 14 Mac 1990. 14 Mac 1990 dikuatkuasakan proses penapisan status. Penapisan status itu kita asingkan. Yang ni pelarian ekonomi, yang ni pelarian politik. Pelarian ekonomi dah diputuskan akan dihantar balik ke Vietnam. Manakala pelarian politik akan ditempatkan ke negara dunia ketiga. Apabila berlaku program penapisan ni menyebabkan huru-hara di Pulau Bidong. Bukan di Pulau Bidong saja, malah di kem sementara Sungai Besi Kuala Lumpur juga berlaku kecoh. Kerana kalangan mereka pelayanan ekonomi ni dia tak nak balik ke negara asal, dia nak ke negara ketiga. Lalulah berlaku kebakaran di Sungai Besi, ada peristiwa terbakar kem pelarian di Sungai Besi Kuala Lumpur terbakar. Kemudian di Pulau Bidong sendiri pun berlaku kecoh, yang mana mereka ni melarikan diri. Bila mereka melarikan diri ni, dengan kekuatan kita yang ada di Pulau Bidong, kita tak mampu nak kejar semua tu, nak tangkap semua. Dan mereka pun pandai bersembunyi. Mereka mula menggali telaga-telaga haram. Telaga-telaga haram bukan nak cari air, tetapi tempat persembunyian mereka. Mereka orang Vietnam ni cukup pakar dari segi penggalian. Buat terowong memang dia orang pandai. Dia orang memang pakar tu. Jadi berlakulah penggalian telaga-telaga haram kerana nak lari daripada dihantar balik ke negara asal. Namun begitu, proses ini menunjukkan satu kemajuan, menunjukkan satu cukup berkesan, yang mana kita boleh mengasingkan, dan nak tak nak yang mana pelarian ekonomi ini kita dah ada kerjasama, dan kerajaan Vietnam pun setuju. Kerajaan Komunis Vietnam pada masa itu yang memerintah tu bersetuju untuk menerima balik pelarian ekonomi ini. Yang mana pelarian politik kita adakan kerjasama dengan UNHCR dan juga dengan negara seperti Amerika, Kanada, Australia, Perancis. Itu semua kita dapat kerjasama, dan mereka pun bersetuju untuk membantu kita menempatkan pelarian Vietnam. Bukan bersetuju menerima, tidak, tapi mereka bantu kita untuk menempatkan mereka tu orang hanyut Vietnam di negara dunia tiga. Sebab itulah ada yang terpencil, yang ada ke Belanda, ada yang ke Perancis, ada yang ke Jerman. Tapi yang paling banyak memang di Amerika, Kanada dan Australia. Okey. Jadi ekoran daripada itu berkesanan ni ada kemajuan ni cepat. Itu jumlah yang mana yang menduduki di Pulau Bidong cepat susut, dan sehinggalah Bidong dipersetujui untuk ditutup dan diserahkan kembali kepada Kerajaan Negeri Terengganu. Itu Bidong diserah kembali kepada Kerajaan Negeri Terengganu pada 30 November 1991. Itu oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri pada masa itu, Encik Ghaffar Baber, menyerahkan Pulau Bidong kembali kepada Kerajaan Terengganu. Itu Kerajaan Terengganu diwakili oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita masa itu, Datuk Seri Ahmad Diraja Tan Sri Haji Mokhtar bin Ahmad. Dan kumpulan terakhir iaitu seramai 227 orang hanyut Vietnam tadi keluar daripada Pulau Bidong pada 15 November 1991. Dan tidak habis dengan situ. Apabila dah dipindahkan, Bidong sepi. Bidong menjadi sepi dan tidak ada penghuni. Yang ada yang tinggal situ masa itu kita tempatkan iaitu pasukan rela untuk menjaga Pulau Bidong. Masa tu dengan tinggalan-tinggalan yang ada atas Pulau Bidong tu semua masih lagi lengkap, masih lagi cantik, dengan rumah panjangnya ada masa tu, rumah panjang ada, hospital ada masa tu. Dan malah mungkinlah Kerajaan Negeri Terengganu pun masa tu menunggu janji Kerajaan Persekutuan. Itu Kerajaan Persekutuan berjanji untuk membantu kerajaan negeri, untuk memberi bantuan pada Kerajaan Negeri Terengganu untuk membuat kerja-kerja membaik pulih Pulau Bidong. Dan termasuklah dari segi melestarikan tinggalan-tinggalan orang hanyut Vietnam ni.
Namun begitu, janji tinggal janji, serasa-rasanya bantuan tu tidak kunjung tiba, menyebabkan apa yang ditinggal oleh orang hanyut Vietnam ni dari segi bangunan dia apa semua menyembah bumi. Tinggal lagi yang ada sekarang ni hanyalah tugu dan beberapa replika lain dan juga kubur. Itu je yang tinggal sekarang ni. Jadi ini agak menyedihkan. Tambah-tambah lagi adanya vandalism daripada kalangan orang-orang yang singgah di di Pulau Bidung tu. Walaupun dah diserah balik kepada kerajaan negeri, Pulau Bidung secara rasminya belum dibuka lagi pada orang ramai, tetapi dalam kalangan nelayan-nelayan yang mana tu dah awal-awal lagi dah mula singgah di Pulau Bidung. Yang menyedihkan ada kalangan mereka yang tidak bertanggungjawab tu merosakkan tinggalan-tinggalan orang hanyut Vietnam yang ada, termasuklah habis tempayang yang ada dipecahkan, bangunan-bangunan yang ada, tempat-tempat ibadat dirosakkan. Berlakulah kejadian vandalisme tu, yang mana keadaan ini cukup menyedihkan. Apa yang saya nak cerita di sini, nak sentuh di sini, saya nak buat perbandingan. Okey, Pulau Bidung. Pulau Bidung ni yang pernah duduk di Pulau Bidung iaitu seramai 252,000 orang. 252,600 orang. Orang hanyut Vietnam pernah tinggal di Pulau Bidung sepanjang daripada Ogos 1978 hinggalah November 1991. Tapi saya nak cerita di sini bahawa pada masa yang sama, bukan Bidung saja menjadi pulau kemanusiaan, ada lagi pulau-pulau lain, iaitu di Batam. Di Pulau Galang, Batam, yang rekod mengatakan bahawa ada 191,000 orang pernah tinggal, orang Vietnam pernah tinggal di Pulau Galang. Ia macam Pulau Bidung juga. Tu kalau 191 orang yang ada rekod, tetapi dakwaan mereka mengatakan bahawa mereka lebih ramai lagi pada itu. Mereka lebih ramai pada Bidung. Tapi kita hanya bincang dari segi rekod. Okey, kemudian di Pulau Bataan di Filipina. Filipina ada lebih kurang 31,000 orang pernah duduk di di Bataan, di Filipina, orang hanyut Vietnam. Kemudian di Palawan ada sekitar lebih kurang dalam 19,000 orang macam tu, ataupun 1,000 macam itulah di Palawan. Kecil je. Habis orang hanyut Vietnam pernah duduk kat situ, dia orang mendarat. Jadi kita tengok sini bahawa dari segi penempatan diorang di Bidung, itu di Malaysia, kemudian di di Bataan di Filipina, kemudian di Indonesia itu di Pulau Galang di Batam dan juga di Palawan di Sumatera. Cuma mungkin timbul persoalan, kenapa tidak mendarat di Thailand? Ini merupakan satu persoalan yang mana kita boleh pada masa itu sebenarnya orang hanyut Vietnam ni, dia orang memang dah set dah book dia orang ni, kerana bila nak keluar daripada Vietnam dah orang bayarlah, ada nak keluar daripada Vietnam ni orang terpaksa bayar, tapi bukan patut duit. Saya dapat maklumat tu, saya interview dia orang ni, orang hanyut Vietnam ni yang pernah datang ke Terengganu, yang datang ke Pulau Bidung ni, dia orang bayar dengan dalam bentuk emas, gelang ke rantai ke kemas, dia orang bayar. Dia bukan bayar dalam bentuk duit. Dan sesengah tu yang nak datang, nak keluar tu, bukan sekali perjumpaan tu dapat, tidak. Kalau Presiden Mr. Don Trump, Presiden Kesatuan Orang Hanyut Vietnam Mr. Don Trump, dia 11 kali baru dia berjaya keluar daripada Vietnam. 11 kali. Lepas dia kena tahan sekali, masuk penjara berapa tahun, 5 tahun penjara, bila bebas cuba lagi. Kali ke-11 barulah berjaya datang ke keluar dari Vietnam, datang ke Terengganu. Dan begitu juga orang lain, banyakkan adalah 2, 3, 4 kali barulah berjaya. Tapi yang saya nak katakan dengan sini bahawa kenapa Malaysia, Terengganu, kemudian Indonesia dan Filipina tidak di Thailand? Ada berita-berita mengatakan bahawa orang ni tidak gagal untuk mendarat di Thailand, dan orang tidak berminat untuk datang ke Thailand, untuk pergi ke Thailand, kerana adalah cerita mengatakan bahawa dia sejauh mana wallahualam, tapi ada mengatakan bahawa bila nak mendarat je adalah orang di Thailand tak beraskar ke apa, tak tahulah, dah tembak dia orang dah. Jadi terpaksa dia orang dah halau dia orang keluar, tak benar mendarat. Jadi itulah yang kita tak ada tu kata orang pusat penempatan Thailand. Ada juga katakan ada tempat di Bangkok, ada penempatan yang tu datang ikut darat, bukan ikut boat sebenarnya. Ada orang tu. Jadi satu lagi yang sebelum saya terlupa saya nak cakap itu, yang datang dia keluar daripada Vietnam ini dengan bayaran kemas, ada juga yang menyedihkan, bukan semuanya berjaya. Boleh katakan 30% tu mati di tengah laut.
Ada yang tenggelam pun ada, yang lemah ada, yang mati kelaparan pun ada. Yang mana kalau kita cerita, kita tengok dalam video apa tu, dapat maklumat, ada buku yang ditulis mengatakan bahawa yang mendarat di Hong Kong, mendarat di Hong Kong tu selepas 40 hari, lebih daripada 40 hari di tengah laut, yang mana makan daging setara sendiri tu berlaku. Bukan cerita dongeng, memang cerita benar-benar berlaku. Jadi apa yang membanggakan kita di sini, kerajaan negeri Terengganu, khususnya kerajaan Malaysia amnya, memang kita mampu menjaga kebajikan diorang, dan orang Vietnam seharusnya berterima kasih kepada warga Terengganu dan warga Malaysia yang beri layanan yang cukup istimewa pada mereka itu. Di Pulau Galang, habis je orang hanya Vietnam keluar, kerajaan mereka mampu membaik pulih, mampu mengekalkan sehingga ke hari ini. Dengan bangunan-bangunan dia, dengan tempat ibadat dia, dengan pusat rekod dia masih ada. Dan dia menyediakan dari segi pameran orang hanyut Vietnam di Pulau Galang ada. Kita nak masuk ke sana, di Pulau Galang ni, kalau kita daripada Batam menaiki kereta, kalau nak ke Galang lebih kurang dalam sejam setengah. Kita nak masuk ke Pulau Galang, kita kena bayar 5,000 satu kepala, sebuah kereta 15,000. Jadi hasil dia orang tu mencukupi. Pelawat dia orang bulanan saya dapat tu semasa saya pergi hari tu, dia katakannya melebihi 6,000 orang, lebih pada 6,000 orang sebulan dia orang terima pelawat. Dia orang mampu. Tapi sayang di Pulau Bidung tidak sebegitu, dan sukarlah untuk kita perjelaskan kenapa dan sebab apa. Tak tahu di mana silapnya kita gagal mengekalkan bangunan-bangunan tinggalan orang hanyut Vietnam yang ada. Yang ada tu bukan yang kita pelihara. Yang tugu tu memang sedia ada, tidak utuh, tidak menyembah bumi. Itu yang kekal sampai hari ini, dan kubur-kubur tu sampai hari ini. Tapi apabila orang hanyut Vietnam ni keluar dengan tidak ada bantuan daripada kerajaan pusat, kerajaan negeri Terengganu juga telah mengambil inisiatif sejak akhir-akhir inilah. Sejak akhir-akhir, selepas habis dah bangunan nyembah bumi, barulah kita ambil inisiatif yang mana Pulau Bidung diserah kepada buah jagaan Museum Negeri Terengganu. Apabila diserah pada Museum Terengganu, langkah awal yang kita ambil iaitu kita mohon peruntukan untuk menempatkan 4 orang staf kita di Pulau Bidung untuk menjagalah keadaan Pulau Bidung tu, dan kita mampu menyediakan membuat sebuah surau, kita ada tandas awam, dan kita ada buat kabin, kita ada buat tangki air, dan kita ada buat rumah untuk bekalan untuk genset. Yang mana sekarang ni apabila Bidung diisytiharkan dibuka balik kepada orang ramai pada Januari 2017, masa tu bila dah buka, orang ramai yang datang ke Pulau Bidung dan mereka dah mampu, kita mampu menyambut diorang dengan kemudahan asas seperti tandas, surau, semua dah ada dah itu semua tu, untuk sekat kemudahan asas lah. Dan juga yang lebih membanggakan kita, jeti Pulau Bidung merupakan jeti yang paling cantik di seluruh negeri Terengganu. Kat lain tak ada. Lain walaupun ada jeti, tapi tidaklah secantik jeti Pulau Bidung. Okey. Selain daripada itu, kita juga dalam proses untuk membangunkan Pulau Bidung dari segi perancangan Museum Negeri Terengganu sendiri, dan kita memanglah kita mengharapkan bantuan daripada kerajaan negeri. Kita ada banyak perancangan untuk Pulau Bidung ni, iaitu kita apa yang kita rancang sekarang ni, kita nak buat nak bina sebuah pusat penerangan pelancongan yang menempatkan galeri Bidung. Dan apabila dah ada pusat penerangan, dah ada galeri Bidung ni, mungkinlah kita boleh fikir ke hadapan, mungkinlah pulau ni kita akan yang mana pelawat ke Pulau Bidung, kita mungkin kenakan sedikit bayaran lah. Dan juga kita merancang untuk membina balik rumah panjang, long house dia orang. Walaupun tak banyak, tapi model yang lebih selamat mungkin kita boleh bina dalam tiga buah untuk dia orang merasa balik nostalgia semasa orang hanyut Vietnam ada gitu. Dan juga kita pun cadanglah untuk memilih beberapa bangunan-bangunan ataupun yang boleh kita bina balik, tapi walaupun tidak kesemuanya. Tapi dalam panjangan kita nak bangunkan balik Bidung dalam sebagaimana asalnya, sebagaimana masa dudukan orang Vietnam. Walaupun pada masa sama kita tak lupa
untuk melestarikan balik Pulau Bidung ni. Jadi muzium mengadakan kerjasama dengan pejabat hutan, yang mana bukit-bukit Pulau Bidung yang mana yang botak dah tak ada pokok-pokok tu, kita adakan sama dengan Jabatan Perhutanan untuk kita tanam balik commercial timber, pokok-pokok tu untuk supaya tidak berlaku hakisan yang lebih teruk. Kemudian dengan pejabat pertanian kita adakan kerjasama untuk tanam balik pokok-pokok yang sesuai di sekitar pantai itu. Kemudian kita ada kerjasama juga dengan Jabatan Perkhidmatan. Pejabat Perkhidmatan bermakna kita nak lestarikan balik pulau tu dengan dengan fauna, iaitu burung-burung dan juga binatang-binatang lain. Sebab sekarang ni di Pulau Bidung dah tak ada langsung. Kalau kata nak cerita burung-burung apa yang ada, saya tengok hari itu cuma tengok burung elang saja. Binatang seperti pelanduk, kancil ke, landak ke, puyuh memang tak ada langsung. Jadi alhamdulillah kita pun dah ada kerjasama dengan Perkhidmatan, dan Jabatan Perkhidmatan dah bersetuju kita nak katakan hidupkan balik Pulau Bidung ni dengan faunanya. Okey. Jadi itu dari segi perancangan Muzium Negeri, dan juga mungkin juga kita akan dapat bersama dan bantuan daripada kerajaan negeri dan juga jabatan-jabatan lain yang dah bersetuju untuk membantu kita. Kemudian dari segi jumlah pelawat, apabila Bidung dibuka kepada orang ramai pada Januari 2019, dari segi bila kita buka ni Pulau Bidung ni untuk lawatan orang ramai ni, sambutan cukup menggalakkan. Ramai yang dah rindu nak pergi ke Pulau Bidung. Dan juga kita alhamdulillah di Pulau Bidung ni, walaupun kerosakan yang agak teruk dengan karang dia banyak rosak, tapi alhamdulillah hasil kajian daripada Universiti Malaysia Terengganu menunjukkan bahawa kadar pemulihan kora di Pulau Bidung cukup cepat berbanding tempat-tempat lain. Jadi sebahagian besar karang sekarang ni dah pulih di perairan Bidung. Dan kalau kita bincang lebih terbuka pada orang ramai ni, sebenarnya Bidung memang ada daya tarikan tersendiri di Pulau Bidung ni. Tambah-tambah lagi ada lagi satu dipanggil dengan kerjasama Kora Malaysia itu, Kerajaan Negeri Terengganu bersama Kora Malaysia dah membina di hadapan tu lebih kurang 20 hampir kedalaman 20 meter, ada sebuah dipanggil underwater gallery bawah air, yang menempatkan kalau kata yang bagi peminat scuba tu, penyelam scuba, dia orang melihatlah menyelam kawasan tu boleh melihat di bawah sana ada galeri yang menempatkan replika batu bersurat, ada basikal, ada tepak sirih, ada tepak sirih, ada keris, ada bagaimana peminat scuba diving bolehlah pergi menyelam kawasan tu. Kemudian yang menarik lagi di Pulau Bidung, istimewanya itu satu yang dia kalau dengan daratan ni berbanding dengan Pulau Redang, Pulau lain, Bidung cukup dekat. Lebih kurang setengah jam kita boleh sampai ke Pulau Bidung. Kemudian Pulau Bidung ni dengan pantainya, pasir yang cukup putih, yang cukup memang cantik dengan pasirnya. Kemudian airnya cukup jernih. Air ni cukup jernih, kalau banding dengan pulau-pulau lain saya rasa Bidung lagi jernih airnya dari situ. Kemudian kita dengan jeti yang cantik, kemudian koranya yang menarik, dan kawasan kora sekarang ni, kawasan kat jeti tu kita tak benarkan mancing. Dari segi dari segi kecepatan kedatangan ikan-ikan di kawasan tu, ikan hiasan ke macam ikan-ikan lain memang cepat. Jadi merupakan satu, kita akan insyaAllah Bidung nanti akan jadi sebagai satu sanctuary bagi ikan-ikan di kawasan tu. Jaga tidak ada sebaran di vandalisme lah, insyaAllah. Kemudian kerajaan negeri juga saya rasa pada tahun lepas nak buat tapi tak jadi, mungkin insyaAllah pada masa-masa akan datang ni kita akan ada beberapa program lagi di Pulau Bidung. Yang baru ni kita cadang nak buat tu Bidung Challenge. Bidung Challenge ni kita dah ada bersama dengan pihak unit tindakan khas Bukit Aman. Kita dah buat trekking daripada bawah tu sampailah ke puncak Bukit Bidung. Dan insyaAllah kalau ada ruang nanti ada cukup peruntukan, kita akan buat satu program Bidung Challenge yang mana kita boleh menarik lebih ramai lagi orang untuk datang ke Pulau Bidung. Terima kasih kepada Tuan Haji yang telah membicarakan secara panjang lebar tajuk yang telah kita berikan tadi. Tuan Haji, saya ada beberapa soalan untuk saya ajukan kepada Tuan Haji. Berapa ramaikah kehadiran
orang hanyut Vietnam yang datang kembali atau melawat ke Pulau Bidung selepas ia dibuka kembali pada Januari 2017. Okey, terima kasih. Selepas dibuka pada Januari 2017, Bidung disahkan buka kepada orang ramai, siapa-siapa boleh melawat sekadar, tapi untuk lawatan harian saja, day trip, mana pergi pagi balik petang, tak boleh menginap. Okay. Sebab sambutannya pada peringkat awal tu orang ramai mula datang ke Pulau Bidung ni, tahun pertama tu lebih hampir 2,000 orang. Tapi dari segi orang Vietnam sendiri, orang hanyut Vietnam yang pernah duduk di Pulau Bidung yang datang balik. Okey, yang datang balik ini tak berapa ramai lagi, tapi pada tahun pertama tu sekitar 500 orang datang balik. Dia orang ni daripada Australia, daripada Kanada, daripada Amerika. Dan mereka beberapa kumpulan yang datang, bukan sekaligus lah, beberapa kumpulan datang, dan mereka kebanyakan bergabung untuk datang. Jadi peringkat awal dia orang datang ni masa tu, dia orang tertumpu paling ramai lah akhir bulan 3 dengan awal bulan 4. Akhir Mac dan awal April dia orang datang ke sini kerana masa tu ada macam dari segi ada program agama lah, macam dia panggil sembahyang kubur. Di Pulau Bidung dia datang untuk buat sembahyang kubur di kubur-kubur di Pulau Bidung tu, kubur-kubur mungkinlah kubur saudara mara dia apa, tapi dia orang pun tak kenal kubur siapa, tapi dia pergi beri perkhidmatan di akhir bulan 3 dan awal bulan 4. Dan selepas pada tu, bila tahun 2018 dan ke depan tu, tak semesti, walaupun bulan 3, bulan 4 tu ramai, tapi bulan-bulan lain pun dia orang datang juga. Dia orang lain datang, macam kata Iron Chef di Amerika, dia datang buat penggambaran, minta untuk buat penggambaran Pulau Bidung. Kemudian ada lagi kes yang 2 beradik di Switzerland tu, umur 12 tahun duduk di Pulau Bidung, sekarang ni menetap di Switzerland. Dia cerita balik kisah dia. Dia pun buat di Pulau Bidung. Ada pula yang hantar email kat saya tu nak buat majlis perkahwinan di Pulau Bidung daripada Kanada. Jadi boleh katakan tiap-tiap tahun memang ada. Cuma peringkat awal tahun pertama lebih kurang dalam 500, tahun kedua tu jumlah dia meningkat terus. Data yang saya dapat tu pada 2019 lah, sebab 2020 tak sempat datang kena Covid. Jadi 2019 yang terakhir tu dia orang datang sini lebih kurang dalam hampir 1,000 orang yang datang sini. Dan ada juga yang datang tu, sebagian besar yang datang tu dia akan tulis surat pada kita untuk memohon untuk menginap di Pulau Bidung. Jadi yang bersurat tu biasanya kita benarlah dia rasa menginap di Pulau Bidung ni 2 malam lah, dia akan menginap di Pulau Bidung untuk dia buat upacara sembahyang dia, dan juga dia orang nak cak balik, cak tugu, cak kubur-kubur dia semua tu. Dia orang tu setakat ni. Dan saya rasa lah apa saya kata akan ramai lagi datang, InsyaAllah. Terima kasih Muhaji atas soalan yang telah saya kemukakan tadi dalam membicarakan tajuk Bidung Pulau Warisan Terengganu. Saya selaku moderator mengucapkan banyak terima kasih kepada Tuan Haji dapat bersama-sama kita pada pagi ini. InsyaAllah pada masa-masa akan datang kita akan terus bersama dengan Tuan Haji, insyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.